Hai semua, bertemu lagi kita. Kali ini saya nak kongsikan satu lagi destinasi menarik di Sarawak ini, iaitu Telok Melano dan Telok Serabang. Telok Serabang dan Telok Melano merupakan antara tempat pelancongan di Sarawak. Terletak lebih kurang 100 km dari Bandaraya Kuching. Ia mengambil masa lebih kurang 2,5 jam pemanduan untuk ke sini. Dahulu, perkampungan ini hanya boleh dikunjungi melalui jalan laut dengan menggunakan bot sahaja. Untuk ke sini, pengunjung mempunyai pilihan sama ada menggunakan jalan darat sepenuhnya atau menggunakan jalan feri. Jika menggunakan laluan feri, pengunjung akan melalui banyak jambatan besi seperti ini. Jambatan ini hanya boleh dilalui oleh sebuah kenderaan sahaja pada satu-satu masa. Okey, inilah feri Rambungan sekiranya menggunakan laluan feri. Sebagai langkah keselamatan, penumpang dikendaki keluar daripada kenderaan dan berjalan keluar dan masuk feri kecuali pemandu kenderaan. Pembinaan lebuhraya sematan Telok Melano ini yang berjarak 33 km menelan belanja sebanyak RM580 million. Projek ini bermula pada September 2015 dan dibuka kepada awam pada Januari 2019. Okey, kita tengok apa tarikan utama Telok Melano ni. Telok Melano merupakan perkampungan nelayan yang terletak di hujung paling selatan negeri Sarawak. Melano adalah kombinasi daripada perkataan mela dan no, iaitu merujuk kepada masyarakat Melayu dan tumbuhan. Oleh kerana hujung lebuhraya terletak di Telok Melano, tempat ini diisytiharkan sebagai kilometer kosong dari lebuhraya Pen Borneo sepanjang 2083 km. Terdapat gerai-gerai kecil berdekatan yang menjual makanan dan minuman. Pantai ini memang cantik dengan air laut yang kelihatan membiru. Pengunjung boleh menyewa dan memandu ATV di sini. Jika berhajat untuk bermalam, di sini ada banyak homestay yang boleh disewa dengan harga yang berpatutan. Telok Serabang terletak berdekatan dengan Telok Melano.
Pantai ini dilengkapi dengan kemudahan tandas, campsite dan juga pondok untuk disewa. Pemandangan di pantai ini memang sangat cantik, terutama sekali menjelang senja dan juga semasa matahari terbit. Ini merupakan rakaman pemandangan menjelang senja. Di sini, pengunjung mempunyai pilihan sama ada ingin menginap di homestay ataupun berkemah. Okey, dari jauh tu kita boleh nampak satu pulau batu yang hanya boleh dijejaki sekiranya air surut. Pendakian pulau berbatu ni kena hati-hati sebab batu dia agak tajam juga dan boleh mencederakan. Okey, ini adalah pemandangan daripada atas bukit berbatu ni. Kelihatan air surut. Di sini ada disediakan kenderaan ATV yang boleh disewa. So, kalau berminat, bolehlah menunggang ATV di sini. Sekiranya ingin menikmati pemandangan hutan paya bakau, pengunjung bolehlah pergi ke bahagian sebelah kiri pantai ini. Hutan paya bakau bertindak sebagai pemampan hakisan ombak. Ini kerana akarnya yang berceranggah, membantu mengukuh dan mengikat tanah dari hakisan ombak. Kawasan hutan bakau biasanya tumbuh rapat dan padat serta memiliki akar udara yang berceranggah menonjol dari dalam air. Hutan ini mampu memperlahankan aliran air dan membenarkan bernasing dan lumpur terus mendak dan membentuk kawasan berlumpur. Proses ini mampu menebus guna tanah
dan menghasilkan pantai baru. Hutan bakau terbukti mampu bertindak sebagai pemampan tsunami kerana sifatnya yang tumbuh padat dan akar yang kukuh di pesisir pantai. Dari jauh, kelihatan sebuah pulau yang dikenali sebagai Pulau Kera. Okey, ini adalah pemandangan daripada puncak Bukit Teluk Aceh. Kepada yang bermalam, bolehlah menikmati suasana malam di sini. Terima kasih kerana menonton. Kepada yang baru singgah channel ini, jemputlah subscribe dan tekan loncengnya agar anda mendapat notifikasi video terbaru dari saya selepas ini. Semoga berjumpa lagi. Salam sayang dari saya. Assalamualaikum. Bye.